Keputusan sama ada Kerajaan Persekutuan akan melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan PKP secara menyeluruh dijangka akan dibincangkan esok. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Taqiyuddin Hassan berkata perkara itu akan diputuskan dalam Sidang Majlis Keselamatan Negara MKN COVID-19 di Putrajaya. Mesyuarat di Pengerusi Kabinet Perdana Menteri pada pukul 3 petang itu akan turut dihadiri semua Menteri Besar dan juga Ketua Menteri. Kerajaan Persekutuan memandang serius kes penularan COVID-19 di negara ini yang semakin membimbangkan apabila statistik terbaru menunjukkan jumlah keseluruhan kes positif hampir mencecah setengah juta. Apa yang kita dapat pertahankan setakat ini dengan kerjasama kuat daripada Kementerian Kesihatan, daripada pihak berkuasa polis dan sebagainya, walaupun kes ini telah mencapai hampir setengah juta, tetapi kita juga perlu sedar bahawa kes-kes yang sembuh juga sudah banyak. Kalau kita tidak ambil langkah-langkah sebagaimana yang kita ambil sekarang ini, sudah tentulah kes ini telah lebih teruk lagi. Jadi inilah ukuran kejayaan kita. Jangan kita anggap bahawa langkah kita memerangi COVID ini gagal. Tidak gagal. Ada kejayaan-kejayaan yang tertentu walaupun kita masih lagi menangani isu-isu ini. Beliau berkata demikian selepas mewakili Kerajaan Persekutuan pada mesyuarat Jawatankuasa Keselamatan Khas Negeri Kelantan yang dipengerusikan Menteri Besar Dato' Ahmad Yaakob di Kota Baru.